2021年第二系列总稽查司报告揭露7个政府部门和机构管理不当，导致损失1亿5000多万令吉公帑。反贪会正在鉴定及研究当中潜在的弊端，如果涉嫌违法，肯定会调查。Saya mahu jaminan sekiranya bahagian siasatan kami telah meneliti mendapati ada isu yang perlu kita buka kertas siasatan.Kita akan buka. Saya akan maklumkan kemudian dan laporan Ketua Ahli Negara ini memang menjadi perhatian kita setiap kali diumumkan. Perlu diingat bahawa tugas kita ialah untuk melihat kepada kriminaliti sesuatu perkara itu.反贪会首席专员丹斯里阿占巴基今天在记者会上也证实，反贪会正在研究和查阅好几项课题，但是现阶段不便透露详情。总稽查司报告出炉后，公共服务局受促采取行动改进问题，因为有专家认为当局总是把报告里的劝告当作耳边风，完全不重视。有经济学家和廉政专家因此呼吁反贪会成立特别调查组，彻查当中可能出现的舞弊行为。